Galah panjang Liana dan Zali. Petang di kampung air hitam terasa panas sekali. Liana dan Zali sedang bosan. Panasnya Zali. Nak buat apa ya? Keluh Liana. Zali mengelap keringat. Main guli? Sudah. Main layang-layang. Malas. Tiba-tiba mata Liana bersinar-sinar. Kita main galah panjang. Gilang dan pasukannya kuat. Kita perlu strategi yang hebat, serunya. Zali melompat gembira. Mereka segera memanggil Gilang dan kawan-kawan yang lain. Garisan lurus sudah diukir di tanah dengan ranting. Gilang dan 2 orang kawannya menjadi penjaga. Tugas mereka ialah menangkap Liana dan Zali yang cuba melepasi semua garisan. Sedia? Lari, jerit Gilang. Zali, si pantas tapi cuai, cuba menyelinap masuk. Dia merangkak di garisan tepi, berharap tidak dilihat. SRAKK. Gilang bergerak sepantas kilat. Tap! Kena! Kau sudah mati, Zali, tawa Gilang. Zali kembali keluar garisan dengan wajah cemberut. Liana berbisik kepadanya. Gilang terlalu fokus di tengah, dia pandai membaca langkah kita. Liana memerhatikan bagaimana Gilang menjaga garisan utama, tidak beranjak sedikit pun. Liana tersenyum. Dia membisikkan rancangan rahsianya kepada Zali dan kawan setim mereka. Kita perlu umpan. Zali, kau lari ke garisan hujung buat mereka kalut, katanya. Zali mengangguk, matanya bersinar. Zali berlari ke garisan belakang dengan segala tenaga, membuat bunyi bising dan melompat-lompat dengan gaya yang melucukan. Dua penjaga garisan terkejut dan terus mengejar Zali. Jangan lari, Zali, teriak mereka. Ini peluang Liana. Gilang teralihkan perhatiannya. Liana dan kawan setimnya berlari ke garisan hujung dengan pantas. Berjaya. Mereka melepasi garisan terakhir tanpa disentuh. Masuk, sorak Liana. Semua pemain bertepuk tangan. Gilang tersenyum lebar sambil menepuk bahu Liana. Strategi yang bagus, Liana. Aku tidak menyangka kamu menggunakan Zali sebagai umpan, katanya sambil ketawa. Liana memandang Zali yang sedang minum air. Galah panjang ini bukan hanya tentang kepantasan, tapi tentang bekerjasama dan berfikir bersama, ujar Liana. Matahari mulai terbenam, mewarnai langit dengan jingga. Jom kita tukar jaga.